Dan selamat datang juga ke dunia healthy. Korang tahu tak, ni mak saya punya tau, yang akan buat unboxing. Ni mak saya punya. Ni saya nampak. Saya akan tunjukkan apa yang saya beli ni. Nampak eh, apa tu saya beli. Harga ni pun berpatutan. Korang boleh tengok di tepi ni. Potongan harga tau RM11.11. Jadi siapa yang itu nak macam harga berpatutan, kau boleh lah dimulai. Tapi dah habis dah RM11.11. Tapi so lambat. Unboxing. Saya tak nak buat unboxing sebab dia bukan box, dia bag. Unbox. Tak tahu apa dalam dia. Kita cek. Kantaran dia pun bagus. Dia punya kualiti kita tengok bagus tak? Durian, benda ni tak tahulah asal susah sangat. Wow. Tak lima. Ha? Tak ada apa-apa. Bagus ke tak? Jadi channel pun jenama yang bagus ke mah? Channel pun nama yang bagus. Okay. One, two, three. Cantik tak? Banyak barang. Harga ni pun berpatutan. Saya boleh tunjukkan lagi. Mama satu. Ini harga dia. Ini hantaran. Ini harga. Dan di sini harga asal dia. Nampak eh? Nampak tak? Ada satu dulu. 5 barang cuma satu harga. Mama. Okay, kita tengok dulu. Lunjat. Okay, tengok. Tengok ni, dia punya. Gambar tunjuk macam ni, betul-betul macam ni. Jadi korang harap-harap korang boleh belilah. Okay, bye guys.